Assalamualaikum warahmatullahi Taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Okey baiklah ha, hari ni kita akan pergi kepada last subtopik eh untuk uh, thermodynamics okey. So kita akan go through the first part is for first law of thermodynamics ni. Okey. So sebelum you nak tahu untuk first law of thermodynamics ni kita kena pergi dulu untuk dia punya equation dulu. Ha, sebelum saya masuk dekat definition lah. Okey definition ni wajib untuk awak tahu eh. Right. So, equation kat sini kita ada Q equal to delta U plus W. So, Q ni kita relate dengan quantity of heat supply. Okay, maksudnya haba yang dibekalkan lah, ke dalam sistem. Ataupun haba tu boleh keluar daripada sistem. Okay, nanti awak akan belajar nilai dia jadi positif ataupun negatif. Okay, based on dia punya statement lah pada soalan. Next, we have work done. Okay, W ni adalah untuk work done. Okay, biasanya normally kita tulis work done ni sebagai rumus dia work sama dengan P delta V. Ataupun P ni, delta V adalah change in volume. V final tolak V initial. Right? So, ini untuk work lah. Uh, dia punya persamaan dia. Okay? Ada persamaan detail lagi. Nanti awak akan tengok dalam proses untuk isothermal. Right? So, the next thing is uh, delta U. Okay? Delta U ni adalah change in internal energy. Right? Asalnya adalah U saja, Okay? Bila kita buat change tu, maksudnya perubahan, dia akan jadi U2 minus U1. Ataupun U final tolak U initial. So delta U ni adalah change in internal energy lah. Okay. Then the next thing is kita pergi untuk definition dia. Macam mana nak define. Okay. The first part tengok equation ni. Equation ni kita dah susun elok-elok based on uh, alphabet. Susunan alphabet. O, P, Q, R, S, T, U, V, W. Uh, kalau tak ingat tu ingatlah balik. Dia ikut susunan alphabet. Right. Jadi definition dia akan jadi the heat supply to a system. Okay. Q ni refer kepada heat supply eh, to the system. Is equal. Merujuk pada sama dengan kat sini to the increase in internal energy. Okay, so increase in internal energy, delta U kat sini. Right? Of the system, plus, plus tambah kat sini, the work done by the system on its surrounding. Okay, W ni lah, work. Right? Ah, ha, so, itu cara nak ingat uh, dia punya definition untuk first law of thermodynamics. Okay, uh, sebelah nanti kita akan berkenalan pula dengan setiap simbol-simbol ni. Okay, uh, untuk tahu dia punya apa Uh, macam mana rumus dia tu Dan perlu diingat eh Untuk nilai Q, nilai delta U dan nilai W Semuanya menggunakan unit Joule Okay, capital J eh Unit ni ada satu benda yang wajib di akhir jawapan Seterusnya eh Okay, setelah kita dah tahu tadi eh First law of thermodynamics kita tulis sebagai Q equal to delta U plus W Okey, perkara yang kedua eh untuk thermodynamics ni awak kena berkenalan dulu. Okey, Q tu apa, delta U tu apa, W tu apa. Alright, so kalau based on notes yang dia bagi ni, kita mulakan dengan internal energy dulu, U. Okey. So internal energy ni eh maksudnya dia internal energy ni depends only on temperature of the system. Okey, kenapa kita kata dia bergantung kepada suhu saja kat sini? Right, so kita tengok kat sini persamaan dia equation eh U equal to F over 2 nRT. Okay, sebelum ni kita belajar gas law, PV and RT semua tu kan. Okay, ini adalah untuk internet energy. Eh, benda yang tak sama eh. Okay, U tadi internet energy. F ni, okay, ini kita awak akan belajar lebih mendalam bila awak masuk SDS nantilah. F ni kita refer kepada degree of freedom. Okay, darjah kebebasan dekat sini. Okay, and then N ni. Eh? Okay, N adalah number of mole. R ni adalah uh, molar gas constant. Okay, yang 8.31 tu. Dan T adalah temperature dalam Kelvin. Right? so, untuk kes yang ini, okay, ini rumus, eh, equation dia secara umum. Apa yang awak perlu tahu adalah bila kita jadikan dia uh, change in internal energy, perubahan uh, tenaga dalam, internal energy kat sini, dia akan jadi delta U equal to U final tolak U initial. Macam saya sebut sebelum ni. Alright, so yang ini dia akan sama dengan 0. Okay, maksudnya bila awak dapat 0 ni bermaksud temperature awak samalah. Kalau suhu awak sama kat sini contoh, suhu katalah kat sini 200 Kelvin. Okay, untuk final 200 kelvin, untuk initial pun 200 kelvin. Bila awak tolak ni, awak akan dapat nilai dia 0. Okay, itu in case temperature tak berubah. Okay, and then dia kata the internal energy is not depend on the volume of the system. Sebab apa? Kalau tengok dalam persamaan ni sini kita tak ada uh, simbol V eh, volume kat sini. So, dia hanya bergantung kepada temperature. Jadi, awak boleh dapatkan nilai internal energy ni. Okay, daripada rumusnya ni okay dan kalau you buat change in internal energy kena ingat kalau temperature dia sama same temperature you akan dapat change in internal energy dapat 0 tapi kalau temperature dia difference you akan dapat nilai dia right so perkara yang penting saya nak tekankan kat sini adalah delta u ni adalah change in internal energy okay next uh, saya akan pergi kepada bahagian work pula eh w work done right tadi kita dah belajar delta u okay so next we have work done Alright, so apa yang kita maksudkan sebagai work done ni, okay, kita bagi contoh dekat sini, example kan, ini ada satu piston dekat sini, dalam kita ada air, udara lah, okay, contoh gas pun boleh, so initially dalam keadaan awal dia, dia macam ni, okay, lepas tu dia expand, expand ni kalau kita tengok piston ni akan bergerak ke atas, okay, so bila compress, piston ni bergerak ke bawah ini nak bagi maksud terms eh. Ha, maksudnya kita ada terms nanti work done by the system, work done on the system. Okey, tapi sebelum tu saya nyatakanlah kenapa dia kata macam tu. Okey, contoh kat sini kata when the air is expanded. Okey, waktu ni eh, air ni expanded maksudnya mengembang kat sini, udara mengembang. The molecule lose kinetic energy. Maksudnya molekul udara dalam ni, air ni dalam ni, dia makin kurang berlanggalah. Ah ha, that's why kita kata dia lose kinetic energy. Okey, pergerakan dia jadi perlahan and does positive work on piston. Jadi dia membuat kerja terhadap piston. Okey, berbeza dengan keadaan sebelah sini. Bila piston kita tekan ke bawah, okey dia kata when the air is compressed. So kita boleh tekan ke bawah ni, the molecule gains kinetic energy. Maksudnya gas dalam ni ataupun udara dalam ni dia akan bergerak lebih laju. Dia akan berlanggar sama ni lebih laju. So kita kata dia molecules gains kinetic energy. And does negative work on piston? Jadi, dia punya kerja tu adalah negatif. Okay. So, kenapa kita sebut positif? Kenapa sebut negatif? Okay, kita tengok selepas ni eh. Okay. Tadi saya dah sebut uh, kenapa kita sebut positif, kenapa kita sebut negatif. Okay. Untuk based on soalan eh, kalau dia bagi satu awak kena alert dengan ayat-ayat uh, tertentu. Okay. Tadi saya tekankan untuk W work kan? Okay, tak apa. Sekarang ni kita pergi dulu kepada Q dulu eh. Okay. Q ni adalah untuk heat eh. Alright, so untuk tahu dia punya nilai sama ada dia positif ataupun dia negatif, kita akan tengok pada soalan. Okay, kalau soalan tu nyatakan heat flow into the system, maksudnya haba tu mengalir ke dalam sistem, nilai Q awak akan jadi positif. Okay, tapi kalau dia kata heat flow out of the system, maksud dia keluar daripada sistem tu, nilai Q awak adalah negatif. Alright, so untuk work pula, work done tadi tu. Tadi kan saya ada sebut positif negatif. Alright, so work kita katakan positif bila work done by the system. Maksudnya sistem tu, contoh gas tadi tu, dia tadi mengembang tadi kan. Saya kata dia mengembang, dia tolak piston tu naik atas kan. So, itu adalah work done by the system. Tapi work awak akan jadi negatif, W awak ni, bila work done on the system. Maksudnya gas awak tadi tu, dia tak buat kerja. Dia dikerjakan. So, kita kata dia work done on the system. Alright, so boleh tengok Uh, berulang kali bahagian positif negatif dan negatif ni untuk awak fahamkan lah. Alright. So, apa-apa pun kita akan relate balik dengan Q sama dengan delta U plus W. Okay. First law of thermodynamic kat sini dan kita tengok pada soalan lah. Okay. Untuk mengetahui sama ada nilai positif ataupun nilai negatif. Alright, so next eh. Okay, untuk thermodynamic processes eh. Okay, so kita ada four specific kind of thermodynamic processes. Okay, ada empat proses yang awak kena tahu secara basic lah. Okay, so kita ada the first one is isothermal process. And then adiabatic process. Okay, third is isochoric ataupun nama lain dia isovolumetric process. Dan yang keempat kita ada isobaric process. Right, untuk proses-proses ni eh, awak kena tahu apakah nilai yang akan jadi kosong. Okay, itu perkara yang pertama. Okey, empat-empat proses ni eh. Okey, cuma ada satu je proses yang tidak ada nilai kosong. Maksud saya kosong tadi tu adalah based on ni. First law of thermodynamics, Q delta U plus W. Okey, based on first law of thermodynamics ni, okey, untuk setiap proses ni awak kena tahu apa yang kosong. Okey, ha, nanti kita akan go through untuk setiap proses tu apa yang kosong dan ada satu je proses yang tidak ada kosong. Maksudnya ada nilai Q dia ada, nilai delta U dia ada, nilai W dia ada. Okey, jadi ketiga-tiga nilai dia ada. Okay, kita tengok sekejap lagi yang mana satu yang ada kosong dan yang mana satu yang tak ada kosong. Alright, so untuk the first process, we go through isothermal process. Right, so untuk proses ni awak kena tahu apa yang kosong tadi saya beritahu. Dan sebelum tu awak kena tahu juga dia punya definition. Alright, so kita pergi pada proses yang pertama. So we have isothermal process over here. So the definition is a process that occur at constant temperature maksudnya proses ni berlaku pada suhu yang tetap okey tadi saya dah ajar berkenaan dengan internal energy u kan sama dengan f over 2 nrt okey kalau change in internal energy delta u dia akan jadi apa so dia akan jadi f per 2 nrt tolak dengan f per 2 nrt lah jadi ini nrt yang final ini initial disebabkan temperature dia sama dia kata proses that occur at constant eh, constant temperature. Jadi, bila constant temperature, you masukkan dalam persamaan delta U, change in the energy ni, you tolak, you akan dapat apa? Dapat kosong. That's why kita kata delta U dia zero. Jadi, bila dah delta U zero dekat sini, based on first law of thermodynamic punya equation. Okay, Q delta U campur W ni kan? So, ini dah jadi zero. Okay, untuk isothermal process, kita akan pakai persamaan ni jadi Q equal to W. Maksudnya, heat yang flow tu, okay, dia akan sama dengan work done. Right? So, untuk isothermal process pula, dia relate dengan hukum. Okay, ini hukum apa ni kalau ingat balik. Okay, boleh tengok balik video saya yang lepas untuk uh, gas law tu. Tengok balik P1 V1 equal to P2 V2. Dia berkait dengan hukum apa. Right? So, kita boleh gunakan sama ni untuk cari nilai sama ada cari nilai P ataupun nilai V. Soalan dia boleh bagi minta uh, awak cari nilai-nilai ni lah. Okay, based on P1, V1 equal to P2, V2. Ataupun dia akan minta kita selesaikan based on first law of thermodynamics, limit. Right? So, ada satu maksud kat sini yang awak kena tahu. Okay, dia kata if the gas expand isothermally. Maksudnya, dia mengembang secara isothermally. Okay, work adalah positif. Okay, maksudnya work done by the system lah. Okay, kalau if the gas compress isothermally. Okay, so maksudnya gas tadi dikompreskan, work akan jadi negatif. Jadi, yang ini kita kata tadi, work done on the system. Ha, ini sistem tu yang buat kerja. Sistem tu yang buat kerja. Ini sistem tu dikerjakan. Okay. Itu untuk isothermal. Baiklah. Seterusnya. Uh, next equation yang kita boleh gunakan untuk work done in isothermal. Eh. Okay. So, kita ada equation. Work equal to nRT ln V final over V initial. Okay. So, n ni number of mol. R ni molar gas constant. T adalah temperature. So, ini adalah isi padu akhir. Eh. Final volume bagi dengan initial volume. Okay. Jangan tertukar dengan satu lagi persamaan ni. Okay, ini pun sama untuk work done untuk isothermal process. Cuma dia pakai uh, pressure tekanan. So, NRT, LON, dan kat sini kita ada P initial bagi dengan P final. Okay, so dia terbalik. So, apa? Awak kena ingat. Kenapa rumus ni yang kita ada? Sebab kita punya based on Q sama delta U plus W tadi. Sebab delta U dah kosong. Sebab proses ni berlaku pada constant temperature. So, delta U kosong. So, Q akan sama dengan W. Jadi, Q ni akan sama dengan W based on Soalan-soalan uh, akan bagilah sama ada final initial value untuk volume ataupun pressure. Jadi, you boleh masukkan dalam ni dan dapatkan jawapan. Dan kena ingat, work ni nilai unit dia adalah joule. Okay, capital J. Alright, so next is uh, isochoric process. Eh? Okay, so the second process is isochoric ataupun nama lain adalah isovolumetric. Alright, so kita nak tahu dia punya definition first. Okay, it's defined as the process that occur at constant volume. Okay, so kita panggil dia isovolumetric. Ini nama lain lah, isochoric. So, ingatlah volume dia constant. constant eh? Okay, so seterusnya, uh, untuk proses ni pula, apa yang kosong? So, yang ini adalah work dia akan jadi zero, kosong. Sebab apa? Sebab tadi, di awal tadi saya dah beritahu work akan sama dengan P delta V kan? So, bila constant volume, okay, delta V ni maksud V final tolak V initial. So, bila constant volume, final initial sama, you akan dapat work ni akan jadi zero lah. Right? So, ini eh, contoh saya buat, P delta V ni akan telah P, okay, V final tolak V initial. Kalau V dia sama, tolak dapat kosong. That's why kita kata proses ni work dia akan jadi 0. So, based on first law of thermodynamics, bila work kosong kat sini, sama ni akan tinggal hanyalah Q sama dengan delta U. Atau kita kata heat ni akan sama dengan change in internal energy. So, in an isochoric process, all the energy added as heat remain in the system. As an increase in internal energy so the temperature of the system increase okey ah so maksudnya dalam kes ini work dia kena ingat kosong okey dan q dia akan jadi sama dengan delta u proses seterusnya pula eh okey yang ketiga eh the third we have isobaric process okey so kenapa kita panggil dia isobaric eh sebelum tu saya nak sentuh dekat bahagian ni eh uh, isobar bar ni kalau ikutkan istilah dia dia relatekan dengan tekanan Okay, that's why this definition dia bagi is defined as a process that occur at constant pressure. Okay, sebelum-sebelum nah, ni kita ada apa? Uh, constant volume, kita ada constant temperature kan? So, untuk isobaric ni kita sebut constant pressure. Okay, kenapa bar eh? Bar ni kalau you boleh tengok lah kalau jam eh, jam G-Shock ke jam apa-apa, jam ni lah tak kisah. Okay, so dia ada certain uh, maklumat kat situ dia kata contoh 20 bar. Maksudnya orang tu dia boleh menyelam sedalam 20 bar. Maksud tekanan pada 20 bar. That's why kita kata bar ni adalah uh, relate dengan pressure tekanan eh. Okay, so sekarang ni kalau dalam case ni eh. Uh, bila kata constant pressure. Okay, apa yang kosong? Okay, so bila yang ini kosong dia adalah delta P. Tapi bila delta P ni, sini adalah pressure. Maksudnya, pressure dia sama. Dia tak mengakibatkan apa-apa kesan terhadap persamaan first law of thermodynamics. Kalau kita tengok dekat sini, Q delta U campur W. Okay, kita tahu work sama dengan P delta V kat sini. So, bila P ni constant, ha, dia tak berkait dengan change. Kalau ada change kat sini, bila awak tolak, dia akan dapat kosong lah kalau nilai dia sama. Tapi dalam kes ni, dia tak ada change. P kat sini saja. So, dia tidak akan merubah persamaan Q sama dengan delta U plus W. So, dia akan terus pakai persamaan Q equal to delta U plus ha, yang ni W. Okay, P delta V ni adalah W. So, isobaric dia akan pakai the whole equation of termodamik. Baiklah, untuk proses yang terakhir adalah adiabatic process. Okey, ini special sikit lah. So, adiabatic process is defined as a process that occur without heat transfer. Into or out of the system. Okay, so maksudnya tidak ada haba yang masuk ataupun keluar daripada sistem. Jadi, yang ni kita akan kata dia punya nilai Q equal to 0. Okay, yang ni ada 0. Ha? Q sama dengan 0. Uh, Dan based on first law of thermodynamics, Q sama dengan delta U plus W. Bila Q jadi 0, kita akan pindahkan delta U ni ke kiri. So, dia akan jadi delta U tu sama dengan W. Ataupun kita kata delta U sama dengan negatif W lah. Sebab kita dah pindah jadi negatif. Right? Uh, so, persamaan dia akan jadi negatif. Uh, sebeginilah delta u sama dengan u2 tolak ui ataupun u final tolak u initial equal to negatif w okey ini untuk adiabatic proses baiklah eh uh, untuk bahagian yang terakhir untuk thermodynamic process ni tadi okey tadi saya dah beritahu kita ada empat proses so isothermal adiabatic iso isochoric eh isobaric so empat proses ni awak kena tahu cara nak lukis bentuk graf okey sebelum tu graf apa kita akan buat untuk graf P against V pressure against volume. Okay, takde tak ada graf lain lah. So, P lawan V. Dan untuk perkara yang pertama basic eh. Okay, sebab garisan kat sini nampak semua warna hitam. Okay, saya nak sentuh bagian pertama awak tengok lengkung ni eh. Okay, ini lengkung suhu eh. Dekat sini, bawah sekali ni. Ini temperature 1. Ini temperature 2, temperature 3, temperature 4. Maksudnya, setiap lengkung ni dia punya nilai suhu berbeza. Saya bagi contoh sajalah. Katalah saya letak sini 10 degree Celsius. Ini 20, ini 30, ini 40 contoh eh. Ha, dalam Kelvin boleh lah ini contoh saja. eh. Right, so you tengok kat sini dia kata T4 is bigger than T3, bigger than T2, bigger than T1. Maksudnya kat sini suhu dia makin uh, meningkat. Ha, T4 ni suhu paling tinggi lah. Right, so untuk dia punya keluk suhu ni biasanya kita lukis dia dalam bentuk dotted line. Okay, sebab apa? Sebab kita nak tunjuk balik proses tu based on dia punya bentuk. Okey, contoh saya bagi yang pertama isothermal process. Okey, ingat proses isothermal adalah okey process that occur at constant temperature eh. Thermal ni sendiri ni merefer kepada temperature, suhu. Okey. So, maksudnya dia tidak boleh melangkau keluk ni. Maksud keluk ni kalau suhu 10, dia berlaku dekat 10 jelah, dekat lengkung 10 ni. Eh. Kalau dekat 20, 20 lah. Contoh dia bagi kat sini. Di sini, uh, mana proses dia? Kita tengok proses dia A pergi ke B. A pergi ke B dekat sini. Nampak eh? So, dia berlaku pada suhu yang sama. Kalau ikutkan suhu kat ni, saya beri contoh adalah 20 c. lah. So, proses that occur at constant temperature. So, mesti dilukis pada suhu yang sama. Okay, itu untuk isothermal process. Next, for adiabatic process. Okay, adiabatic process ni adalah pada proses yang ni eh. Yang ni adalah Q sama dengan kosong. Isothermal ni tadi delta U sama dengan kosong kan? So, ini Q sama dengan kosong. Okay, right. So proses ni ni adiabatik ni dia akan berubah suhu Okay. Kalau awak tengok dekat sini, proses dia A to C. Daripada A, dia cross pergi ke C. Ha, dekat sini ada berlaku perubahan suhu. Dekat sini, daripada 20 darjah celsius, dia turun jadi 10 darjah celsius lah. So, dia lukis lengkuk ni, ada anak panah wajib. Okay. Ha, sama juga as otomatik pun, anak panah adalah wajib. Okay. Nak menunjukkan arah proses tu berlaku lah. Okay. Kalau awak tengok proses A pergi ke B ni, as yang awal tadi ni, Proses dia, dia punya volume makin meningkat. Kenapa saya kata volume meningkat? Awak tengok, refer kat sini. V1 dengan uh, V3 ni. Volume meningkat. Okay, pressure dia apa? Pressure dia menu, menurun. Okay. Uh, sama juga untuk proses dari bateri. Okay. So, volume meningkat, pressure menurun. Okay. Seterusnya pula untuk isochoric proses. Okay. Ataupun nama lain dia isovolumetric. Ini at constant V. Eh. Okay, constant V ni W dia sama dengan kosong tadi tu. Right, so yang ini isochoric process. Okay, you tengok daripada A, okay, pergi ke D. Ha, selalunya isochoric ni graf dia, bentuk dia akan jadi straight je. Sama ada dia ke bawah ataupun dia ke atas. Yang ini untuk suhu dia menurun. Okay, daripada 20 darjah pergi 10 contoh. Okay, so kat sini you nampak dia punya proses ni. Okay, tegak je ke bawah. Ataupun dia akan tegak ke atas based on anak panah. Okay, dan yang terakhir adalah untuk isobaric process. You tengok kat sini from A to E. Ha, yang ini pula dia melintang isobarik ni proses yang berlaku pada pada apa tadi uh, constant pressure okey bar ni pressure kan okey yang ni semua sama ada tak ada yang kosong eh okey yang ini uh, selalu saya ingat isobarik ni isobaring uh, baring tu baring boleh dia baring macam nilah uh, dia dia flat je kat sini dia terbaring okey so dia punya graph sama ada pergi ke kanan ataupun pergi ke kiri anak panah dia jadi dia mesti flat macam ni okey isokorik tadi tegak yang curve hanya isothermal dengan adiabatik Okey, itu untuk bentuk graf termodinamik. Jadi, setakat ini dulu, nanti saya akan bagi soalan tambahan. Okey, jadi sila jawab soalan-soalan tu. Apa-apa yang tak faham boleh uh, bincang eh, dalam grup WhatsApp tu ataupun PM tepi pada saya. Baik, itu sahaja untuk topik kita pada semester yang pertama ini. Uh, saya harap kita boleh recall sepanjang ni lah topik-topik yang lain untuk sesi ulang kaji. Okey, itu sahaja untuk kali ini. Sekian terima kasih. Assalamualaikum.